kes bunuh Adam Raikal, pengasuh mengaku tidak bersalah. Sistem kad imbasan sampah dilaksana di Kedah dan Perlis. Assalamualaikum dan selamat petang. M5 edisi Jumaat 13 Julai bersama saya Miza Isni Muhammad. Dan saudara, selain paparan utama tadi, M5 turut membawakan perkembangan berita setempat menerusi lintas langsung negeri-negeri. Dari Selangor, kita akan bersama Adiski Shah Iwas, diikuti perkembangan dari Sabah bersama Muhammad Dia Shahlan. Laporan dari Negeri Sembilan, kita akan bersama Syafiq Azrul Zafri. Dan akhir sekali, kita akan ke Sarawak bersama Bumawin. Jadi terus setia bersama N5. Pengasuh kepada bayi 5 bulan Adam Raikal Muhammad Sufi Naif yang mayatnya ditemukan di dalam bahagian sejuk beku peti ais di hadapan di Mahkamah Seksyen Selayang hari ini. Tertuduh Nur Akilah Abdul Rahman, 33 tahun itu, mengaku tidak bersalah selepas kedua pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Syafira Muhammad Said. Mengikut pertuduhan pertama di bawah Seksyen 31, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kanak-Kanak 2001, dia didakwa melakukan penganiayaan terhadap Adam Raikal sehingga menyebabkan kecederaan di kepala mangsa. Jika sabit kesalahan, dia boleh dikenakan denda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak melebihi 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa melupuskan mayat mangsa dengan niat untuk menyembunyikannya dan menyebabkan dia terlepas daripada hukuman mengikut Seksyen 201 Kanun Keseksaan. Kesalahan terbabit memperuntukkan hukuman penjara maksimum 3 tahun dan denda. Kedua-dua pertuduhan itu dilakukan di rumah sewanya di Jalan Nahoda Kiri 3 Batu Kif, Selangor sekitar jam 6.20 hingga 6.50 petang pada 3 Julai lalu. Kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya S. Arun Jodi manakala tertuduh diwakili Peguam Bela Muhammad Rizwan Muhammad Yusof. Mahkamah menetapkan jaminan RM18,000 dengan seorang penjamin serta tertuduh perlu melapor diri dua kali sebulan di balai polis berdekatan di samping larangan untuk mengganggu mana-mana saksi sehingga kes selesai dibicarakan. Beliau turut menetapkan 13 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes termasuk mendapatkan laporan kimia, forensik dan bedah. Pada 3 Julai lalu, mangsa dilaporkan hilang dari rumah pengasuhnya sebelum mayatnya ditemui anggota polis di dalam peti sejuk di rumah yang sama pada hari kejadian. Hasil bedah siasat mendapati punca kematian Adam Raikal adalah akibat pendarahan dalaman di bahagian otak dengan kesan retak di bahagian tempurung kepala. Ini pula siasatan berhubung kematian pegawai kadet graduan PKG J. Suchai Manikau, 27 tahun, di Hospital Angkatan Tentera Lumut Perak semalam selepas menjalani latihan fizikal. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu menerusi satu kenyataan media menjelaskan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM akan melakukan siasatan segera dan penjelasan terperinci berhubung insiden kematian akan diberi. Kementerian juga katanya akan mengambil tindakan sekiranya mempunyai bukti keterlibatan pihak tertentu dalam salah laku hingga mengakibatkan kematian mendiang. Sehubungan itu, beliau mengharapkan keluarga mendiang menunggu keputusan yang akan dikeluarkan selepas siasatan selesai. Mendiang meninggal dunia ketika menjalani latihan di KD Sultan Idris Lumut Perak pada 19 Mei lepas. Mahkamah Magistrat Putrajaya membenarkan tempoh reman bekas pegawai khas Datin Sri Rosman Mansur disambung 2 hari hingga Ahad ini. Ia bagi membantu siasatan berhubung dakwaan penyelewengan pemasangan panel tenaga solar sekolah di Sarawak.
Magistrate Syahwira Abdul Halim membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi tahanan reman itu dilanjutkan. Perintah reman 4 hari individu berusia 44 tahun bergelar Datuk itu berakhir hari ini. Beliau ditahan Isnin selepas dipanggil ke ibu pejabat SPRM bagi memberi keterangan. Dengan berpakaian lokap SPRM berwarna oren, individu itu dibawa ke Mahkamah Magistrate kira-kira 10.50 pagi dan prosiding tamat 12.15 tengah hari. SPRM sebelum ini sudah menahan 3 individu termasuk seorang pengarah syarikat bagi membantu siasatan berkaitan projek berkenaan. Susulan pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu UEC sebagai syarat penjawatan di Melaka, Pemuda UMNO bahagian Jasin dan Pemuda UMNO bahagian Kota Melaka sekali lagi menggesa Ketua Menteri Melaka Adli Zahari untuk mengadakan sesi dialog. Ketuanya Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata dialog itu bukan untuk membantah, sebaliknya membincang dan memberi cadangan penambahbaikan dan pelaksanaan UEC sekiranya digunapakai di negeri ini. Katanya antara yang dicadangkan Pemuda UMNO adalah kerajaan perlu mengiktiraf lulusan sekolah aliran agama, pondok dan tahfiz untuk memberi keadilan kepada seluruh rakyat. Jadi apa yang kita mahukan, jika UEC ini nak diterima juga untuk sebagai kelaikan masuk sebagai penjawat awam, kami mahukan syarat-syarat yang kami tetapkan itu diterima. Setiap pemegang UEC itu mesti mempunyai kelulusan lulus Bahasa Melayu dan Sejarah. Kalau kata UEC ini nak diterima masuk, siapa yang pemegang UEC diterima masuk sebagai penjawat awam, kita mahukan juga sijil aliran agama, mahat tahfiz juga diterima masuk. Kalau kita bercakap mengenai kebebasan, mengenai mengenai keadilan, kita tak boleh nafikan keadilan dari segi mahat tahfiz. Sebab mahat tahfiz, pelajar yang ambil mahat tahfiz pun terpaksa mengambil sijil SPM Julai untuk diterima masuk dalam sistem perkhidmatan awam. Dr. Akmal menyerahkan surat gesaan rundingan UEC kali kedua kepada Wakil Ketua Menteri Melaka di Seri Bendahara Aikaroh. 5 Julai lalu surat sama turut diserahkan namun sehingga kini masih tidak dapat maklum balas dari Pejabat Ketua Menteri. Tambahnya kerajaan negeri juga perlu meletakkan syarat bahawa hanya pemegang UEC rakyat Melaka sahaja boleh memohon perjawatan berkenaan. Malah beliau meminta kerajaan negeri membuat kajian mendalam dan memberi penerangan kepada rakyat mengenai pelaksanaan UEC di negeri ini. Sementara itu, Adli ketika ditemui pemberita di Kuala Lumpur berkata meja rundingan merupakan jalan terbaik bagi menyelesaikan isu UEC. Federal juga kerana saya rasa pembincangan ini akan mengambil sedikit masa dan kita harap rakyat mengambil faham. Projek pertama sistem kad imbasan nombor atau barkod ke atas sampah yang diasingkan oleh Premier secara berperingkat di Kedah dan Perlis mula dilaksanakan. Sebagai permulaan, syarikat pelupusan sisa pepejal E. Idaman Senyum Berhad melancarkannya di Taman Kubang Rotan, Kuala Kedah, dipilih sebagai projek perintis. Esko Pelancongan Kerajaan Tempatan dan Perumahan Kedah Tan Kok Yu berkata pelaksanaan sistem itu ternyata memudahkan masyarakat di kawasan taman perumahan khususnya dalam menjalankan aktiviti kitar semula. Dalam masa sama, ganjaran tunai juga turut boleh digunapakai di pasaraya-pasaraya terpilih. Sistem barkod itu akan diperluaskan ke seluruh 3,500 taman perumahan di kedua-dua negeri berkenaan. Kad imbasan nombor tersebut akan ditampal di pintu pagar utama setiap premis di taman perumahan tersebut. Jadi kita nak pupuk lagi percepatan proses untuk mereka memahami yang kepentingan untuk menjaga alam sekitar kita dan juga mengurangkan penggunaan sampah atau pembuangan sampah. Sebab kita tahu jika pelupusan sampah terlalu dan tidak terjaga akan merosakkan alam sekitar kita. Beliau ditemui media selepas melancarkan aplikasi sistem barkod dan pendaftaran secara atas talian kad pintar Recycle for Life di Kuala Kedah, Alusta Kedah. Kedah menjana sampah sehingga 1,500 tan sehari dan ia dijangka terus meningkat pada kadar 4% setahun.
Susulan pengambilalihan semua perkhidmatan e-hailing oleh kerajaan berkuat kuasa semalam, empat syarat utama perlu dipatuhi industri e-hailing meliputi kelayakan permohonan lesen kenderaan, kelayakan pemandu dan syarat operasi. Persoalannya, mampukah tindakan yang dijalankan memberi kesaksamaan kepada industri taksi dan e-hailing dalam mewujudkan persekitaran lebih sihat seterusnya memanfaatkan pengguna? Kita ikuti laporannya bersama Faris Izzat. Perkhidmatan e-hailing mula menjadi pilihan rakyat di negara ini sekitar tahun 2016 dengan purata 6 juta perjalanan sebulan. Bagaimanapun, jumlah itu meningkat 3 kali ganda pada tahun 2018 dengan jumlah 18 juta perjalanan sebulan. Dan sehingga kini, terdapat 10 syarikat pengendali e-hailing yang mempunyai lebih 200,000 pemandu berdaftar aktif di seluruh negara. Sambutan yang menggalakkan terhadap perkhidmatan dalam talian itu nyata menekan pada pemandu teksi yang rata-ratanya beranggapan punca pendapatan mereka seolah-olah dirompak oleh perkhidmatan yang tidak terikat dengan sebarang akta. Justru kerajaan tampil dengan solusi bagi mewujudkan kesaksamaan antara kedua-dua industri tersebut menerusi Akta Pengangkutan Awam Darat Pindaan 2017 dan Akta Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Pindaan 2017. Bangsa? Okey, jom. Kelayakan permohonan lesen, kenderaan, kelayakan pemandu dan syarat operasi merupakan kriteria yang perlu dipatuhi oleh industri e-hailing. Kerajaan turut memperkenal syarat lesen baharu selepas mendengar keluhan pemandu e-hailing berkaitan ketidakadilan syarikat berkaitan yang mengenakan kadar komisen tinggi sehingga 25%. Azri kan? Ah, saya Azri. Oh, dah berapa lama dah bawa jadi pemandu e-hailing ni? Oh, saya jadi pemandu e-hailing ni dah masuk tahun kedua. Ada dengar tak cerita yang kerajaan akan kawal selia semua sistem e-hailing? Ini memang sangat baguslah lepas ni. Yalah, dah tak ada rungutan lagi daripada pemandu taksi kata tidak adil untuk mereka. Benda yang paling saya tunggu-tunggu ialah pemandu dan juga penumpang e-hailing diwajibkan untuk mendaftar pasport diorang tu kena register. So benda tu sangat baguslah untuk keselamatan kami pemandu e-hailing. Ketika ini terdapat lebih 67,000 buah teksi beroperasi di seluruh negara dengan 52% daripadanya dimiliki individu yang memiliki teksi mereka sendiri. Rata-rata mereka sebelum ini menyatakan rungutan terhadap perundangan dan syarat-syarat yang sepatutnya turut dipatuhi industri e-hailing sama seperti industri teksi. Lantaran itu, beberapa inisiatif telah diperkenal bagi mewujudkan keseimbangan antara kedua-dua industri tersebut. Kira serasa kalau itu kira macam kira adil lah, buat anda sak sama lah. Kita mana walaupun kita pun tak komplain lah. Dia pun nak cari makan, kita nak cari makan. Ya, maaf ini itu insurans passenger. Maaf ini pun tapung, kasih kereta elok-elok. Okey, you ambil passenger, kita tak boleh apa masalah. Dan kerajaan baru dah boleh kata 95% mengikut apa kehendak kita. Mulalah kita cerminkan diri kita, ubahkan sikap kita, mula tukarkan mutu perkhidmatan kita terbaik, kenderaan, perangai, cara pertuturan, uniform kita semua kena tukar sebab kita dah ada persaingan. Apapun, kerajaan ingin memastikan wujudnya industri pengangkutan awam yang sihat di mana syarikat ataupun pemandu untuk kedua-dua industri sama ada taksi ataupun e-hailing mampu menjalankan perniagaan dan menjana pendapatan secara harmoni sekaligus menyediakan kemudahan pengangkutan yang selamat dan juga berpatutan kepada rakyat. Faris Izzat Syarudin untuk RTM. Jarak 9 hotel yang bakal menempatkan jemaah haji Malaysia di Madinah bermula esok hanya antara 100 hingga 300 meter dari Masjid Nabawi dan secara serentak 9,661 jemaah boleh ditempatkan di kesemua bangunan penginapan tersebut yang dibahagikan kepada 3 zon. Setiap penginapan bertaraf sekurang-kurangnya 3 bintang dengan pelbagai kemudahan tersedia termasuk makan tengah hari dan juga makan malam. Jadi untuk laporannya kita bersama Ahmad Ashraf Abdul Rahman dari Madinah Al-Munawarah.
Hotel Al-Haram yang bertaraf 4 bintang merupakan salah satu daripada penginapan jemaah Malaysia. Di sini saja 3,030 jemaah boleh ditempatkan pada satu-satu masa. Suasana cukup selesa. Berikutan hiasan dalaman bangunan penginapan ini termasuk karpet telah diganti baru. Jemaah tidak perlu risau kerana di setiap zon penginapan, kaunter maklumat berkaitan ibadah disediakan selain kaunter pengeluaran wang serta khidmat kaunseling. Assalamualaikum. Oh, cantik. Jom kita tengok penginapan dia. Oh, kemas. Baik. Ah, beginilah keadaannya yang telah disediakan oleh pihak pengurusan tempoh haji kepada jemaah-jemaah haji pada kali ini. Disediakan 4 katil di ruangan bilik ini memberi kemudahan kepada jemaah-jemaah haji apabila tiba kelak. Selain disediakan juga tempat bawah katilnya, ruang untuk mereka meletakkan bagasi mereka. Selain itu, selain daripada tempat ini juga disediakan juga rancangan-rancangan menarik di saluran TV ini. Disediakan juga alunan-alunan ayat Quran yang cukup baik. Ia memberi kelebihan kepada jemaah haji beristirahat mendengar apa saja alunan yang disediakan. Dan di bawah nanti kita akan tengok di mana terdapatnya tempat-tempat yang telah pun kita ubah suai sebagai pejabat kaunter pengeluaran wang dan juga bilik-bilik pejabat pengurusan maktab, pengurusan zon sendiri, termasuk juga unit-unit kaunseling, unit kaunseling dan bahagian khidmat, unit khidmat pelanggan, di mana di bawah tu kita jemaah juga akan mendapatkan perkhidmatan yang tempoh haji sediakanlah. Bermula esok, jemaah Malaysia akan tiba melalui Terminal Haji Lapangan Terbang Antarabangsa Putra Muhammad Abdul Aziz Madinah secara berperingkat bagi penerbangan haji fasa pertama. 483 jemaah bakal mengikuti penerbangan pertama menggunakan pesawat Airbus A380 Malaysia Airlines. Bagi musim haji tahun ini, 600 petugas tabung haji TH melibatkan pelbagai sektor akan memberikan perkhidmatan kepada jemaah Malaysia dengan 187 daripadanya ditempatkan di Madinah. Dua hari lepas, Pengurus Besar Kanan Jabatan Haji TH, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman memaklumkan kesemua 30,200 jemaah haji Malaysia akan menikmati kemudahan fast track di Terminal Ketibaan Immigration Arab Saudi. Kemudahan tersebut yang diperkenalkan tahun ini mampu mempercepatkan pengurusan jemaah dalam aspek dokumentasi diri, pemeriksaan imigresen, tuntutan bagasi serta pergerakan ke tempat penginapan, terutama bagi jemaah kali pertama. Ahmad Ashraf Abdul Rahman dan jurukamera Yusaini Mahat melaporkan dari Madinah. Tabung Harapan Malaysia, derma dan sumbangan secara sukarela boleh disalurkan melalui akaun Maybank 5660-1062-6452. Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menyatakan rasa syukur kerana Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin selamat menjalani pembedahan membuang ketumbuhan pada pankreas malam. Sambil mendoakan Tan Sri Muhyiddin segera sembuh dan kembali bertugas, Datin Seri Dr. Wan Azizah turut berkata Menteri Dalam Negeri itu berada dalam keadaan stabil dan bercuti sejak semalam dan dijangka kembali bertugas dalam masa sebulan. Sementara bercuti, tugas Menteri Dalam Negeri dijalankan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Bekas Ketua Setiausaha Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Burhan Dolah dilantik sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam berkuat kuasa hari ini. Pelantikan itu diumumkan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah dalam satu kenyataan. Datuk Burhan Dolah menggantikan Tan Sri Zainal Rahim Seman yang tamat tempoh kontrak. Datuk Burhan Dolah, 59 tahun, berkelulusan Ijazah Sarjana Pentadbiran Awam dari Universiti Harvard Amerika Syarikat dan telah berkhidmat dalam perkhidmatan awam lebih 30 tahun. Beliau menyertai perkhidmatan awam sebagai pegawai tadbir dan diplomatik pada 13 Januari 1986. N5 diteruskan dengan laporan dari Selangor. Sudah bersedia di sana bersama Daski Syaiwa. Silakan.
Terima kasih Miza di Angkasa Puri Kuala Lumpur. Assalamualaikum dan salam sejahtera. 44 buah rumah keluarga di Jalan Munga Tanjung 2, Taman Muda Ampang hidup dalam kebimbangan ekoran keadaan rumah mereka yang kian retak akibat hakisan dan tanah mendap. Masalah yang berlaku sejak puluhan tahun lalu itu dibimbangi akan mengulangi kejadian 30 tahun lalu yang menyebabkan beberapa unit rumah di kawasan tersebut terpaksa dirobohkan kerana tidak selamat untuk didiami. Dakwa penduduk, banyak bahagian rumah mereka mengalami retakan dan tidak selamat digunakan. Rozia Abdul Majid misalnya berkata, keretakan rumah di beberapa bahagian termasuk kawasan parkir dan dapur rumahnya berlaku selepas 2 tahun mendiami rumah ini pada 1989 dan keadaan bertambah teruk setiap hari. Masalah mula-mula tu tak ketara sangatlah. Kemudian duduk dalam 2 tahun tu dah nampak keretakan sikit-sikit kan. Yang belakang pun orang kata, dan orang kata makin lama makin ke dalam, ke dalam. Tapi kita orang cuba jugalah mana yang kita orang boleh, kita orang timbun dengan siapa, simen, pasir kan. Jadi ketara sangat sebab kalau kita tengok tu macam takut jugalah kan. Tapi masa tu sini macam tak, persatuan tak kuat kan. Jadi kita pun tak tahu ambil action. Pengerusi Persatuan Penduduk Yong Wun Sing berkata pihaknya turut mendapati terbing sistem saliran itu pecah dan keadaan tanah pula telah mendap serta tidak stabil. Tiap-tiap hari bila hujan saja kita semua takutlah sebab sekarang itu monsoon drain, sekarang dia semua sudah macam mana kata sudah pecah lah, semua sudah disintegrated lah. You tak boleh dapat lah 10 kaki ya. Ada longkap lah, ini dia punya dinding yang betul punya lah, original punya dinding, tak ada lagi lah. Semua sudah rotak, semua sudah pecah lah. So, bila itu air datang, kita takut lah macam dulu, itu rumah akan runtuh lah. Dulu 22 rumah runtuh dalam sini, pas serupa punya cerita lah. Itu dia hakisan tanah sebab oleh air lah. So, bawah rumah dia hakis lah. So itu rumah jatuh dalam lah. Keadaan itu turut dibimbangi membahayakan keselamatan nyawa penduduk terutama kanak-kanak. Sementara itu, Adun Teratai Brian Lai Wan Chong berkata, Persatuan Penduduk Taman Perumahan perlu menghantar senarai rumah yang mengalami retakan kepada Majlis Pembandaran Ampang Jaya MPAJ. Pihak saya akan menghantar satu surat kepada JPS Shah Alam supaya saya akan menjemput mereka datang sini untuk survey lah. So ini monsoon drain ke ini sungai. So kalau sungai, so saya akan mohon JPS membaiki sepanjang sungai ini sampai Balai Pandan Indah. So itu terlibat peruntukan yang besar. So MPAJ tidak mampu untuk mengeluarkan kos yang terlalu tinggi lah. Beliau juga akan memaklumkan isu ini kepada Esko Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Pemodenan Pertanian dan Industri Asas Tani Insinyur Izham Hashim untuk tindakan lanjut. Bulatan 100 yang merupakan bulatan tersibuk di Bandar Kelang kini berubah wajah selepas dinaik taraf landscape-nya sekaligus menjadi tarikan baru pengunjung dalam dan luar negara. Projek yang menelan kos RM500,000 itu menampilkan konsep kehijauan yang menggunakan bunga rasmi Kelang iaitu Revillia Britannia sebagai simbolik bandar berkenaan. Bulatan yang menjadi kawasan angkat pusat pemborong GM Kelang pada Disember 2017 kini siap sepenuhnya April lalu. GM Kelang menjadi syarikat swasta pertama yang diberi kawasan angkat untuk menaik taraf dan memulihara bulatan di Bandar Kelang. Yang di-Pertua Majlis Pembandaran Kelang MPK Datuk Muhammad Yazid Bidin berkata, sebelum dijadikan kawasan angkat, bulatan berkenaan menjadi lokasi vandalisme terutamanya penampalan iklan haram oleh individu yang tidak bertanggungjawab. Sebelum kita ubah suai, kita baiki dia punya sistem landscape dia ni, kita dapati jambatan ni sangat teruk lah, sangat teruk di buat vandalism oleh publik lah, terutamanya orang yang tidak bertanggungjawab, di mana mereka menjadikan kawasan ini sebagai tempat untuk menampal
iklan-iklan haram, terutamanya iklan-iklan pinjaman haram. Juga tempat pemuda yang tidak bertanggungjawab melepak dan juga minum bir lah dekat kawasan bawah jambatan ini. Tempat ini pada waktu malam agak sunyi. Jadi sebab itulah kita perlu buat sesuatu supaya tempat ini akan menjadi tumpuan kepada masyarakat. Jadi bila ada orang memerhati tempat tu, bila dapat menarik perhatian masyarakat, jadi perkara-perkara ini kita dapat elakkan. Itu salah satu inisiatif kita lah. Katanya bulatan 100 kini diserahkan kepada GM Klang dalam tempoh 10 tahun dan kos penyelenggaraan kira-kira RM30,000 setahun akan ditanggung sepenuhnya syarikat berkenaan. Sementara itu, pengarah urusan Pusat Pemborong GM Klang, Datuk Lim Seng Kok berkata pihaknya berbesar hati mengambil kawasan berkenaan sebagai kawasan angkat menerusi program tanggungjawab sosial korporat. Ini adalah disebabkan oleh kepercayaan Dato' YDP yang telah dia serahkan kepada kita. Kita mesti sempurnakanlah. So kita harap kita akan cuba sedaya upaya untuk maintain taraf ini sepanjang ini tempoh yang telah kita diberikan. Iaitu 10 tahun. Selain GM Klang, kedai Serbaneka 99 Speedmart turut mengikuti jejak langkah dengan mengambil bulatan Berkeley sebagai kawasan angkat. Bulatan 100 yang terletak berdekatan ruang sempadan Klang Shah Alam menghubungkan jalan utama dari Kuala Lumpur ke kawasan seperti Meru, Kapar dan Rantau Panjang. Pihak yang mahu institusi tahfiz di negara ini ditutup adalah mereka yang membuat tuduhan tanpa membuat kajian mendalam mengenai perkembangan semasa pendidikan tahfiz. Sebaliknya, kata pengerusi Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran Negeri Selangor PITAS, Ustaz Muhammad Hafiz Muhammad Hanifah, pelbagai perancangan dibuat bagi memperkasakan institusi tahfiz di negara ini oleh pelbagai pihak. Dan pendidikan tahfiz tidak. Menurut Ustaz Muhammad Hafiz, pihaknya misalnya dengan beberapa institusi tahfiz tempatan mengadakan pertemuan dan perbincangan mendalam dengan Jabatan Agama Islam Malaysia JAKIM dan Jabatan-Jabatan Agama Islam Negeri lain bagi menubuhkan satu dasar pendidikan tahfiz negara. Ia bagi mencari penyelesaian isu-isu yang dibangkitkan untuk memantapkan lagi institusi tahfiz di negara ini. Jadi dasar pendidikan tahfiz negara ini adalah solusi kepada segala isu yang dibangkitkan oleh Tan Sri lah, Tazam. Ya, antaranya disebut tentang isu-isu yang disebutkan isu-isu itu adalah isu-isu yang apa kita panggil? Ya, isu yang terpencil. Yalah, mana-mana pun ada berlaku kekurangan, tidak pernah ada orang yang perfect. Yalah, kadang ada ketidisan mungkin yang berlaku sebagainya. Jadi sebab itu dengan wujudnya dasar pendidikan tahfiz negara ini akan dapat membaiki segala perkara-perkara yang kelemahan yang berlaku. Sementara itu, penasihat Persatuan 99 Kebajikan Insan Selangor Abdul Rahman Nordin pula berkata umat Islam perlu menyokong dan membantu memperbaiki kelemahan yang ada, bukannya memberi cadangan supaya institut tahfiz ditutup. Jika dikatakan silibus pelajaran itu tidak betul, duduk, bincang, perbetulkan. Jika dikatakan pusat tahfiz ini mundur, duduk, bincang, selesaikan masalah kemunduran ini. Jika dikatakan bahawasanya pusat tahfiz ini tidak mempunyai peruntukan kewangan yang cukup, duduk, bincang. Macam mana kerajaan negeri boleh bantu atau kerajaan pusat boleh bantu untuk menjana pendapatan agar pusat-pusat tahfiz ini boleh berdiri dengan sendirinya. Sebelum ini, bekas Menteri Penerangan Tan Sri Zainuddin Maidin menyarankan penutupan semua sekolah tahfiz kerana institusi itu tidak memberi harapan kepada generasi baharu Islam. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Dr. Mujahid Yusuf Rawa supaya dengan tegas menolak saranan itu. Di Selangor juga, Majlis Agama Islam Selangor MAIS Dato' Muhammad Kusri Munawi juga memberi jaminan pusat tahfiz di Selangor tidak akan ditutup. Sekian laporan dari Selangor. Perkembangan berita selanjutnya bersama Miza di Akan 10. Silakan Miza. Baik, terima kasih Daski.
Jabatan Kesihatan Pulau Pinang mengarahkan 8 premis ditutup serta-merta selepas gagal mematuhi piawaian kebersihan mengikut Seksyen 11 Akta Makanan 1983. Arahan turut melibatkan 3 restoran nasi kandar yang terkenal di Lebuh Chulila dan Little India di Georgetown. Bermula semalam, notis penutupan 2 minggu diberikan kepada kesemua premis berkenaan. Dalam operasi sama, 17 kompaun serta 39 notis kebersihan dikeluarkan kepada pemilik premis makanan sekitar Bandaraya Pulau Pinang. Pemeriksaan diketuai Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Wan Mansur Hamzah mendapati pengusaha telah mengabaikan kebersihan. Antaranya bekalan daging dan ayam disimpan dalam peti sejuk yang kotor selain menemui tempat pembiakan lipas dalam premis juga pinggan mangkuk dicuci berhampiran kawasan saluran najis. Esko Kesihatan, Pertanian dan Industri Asas Tani dan Pembangunan Luar Bandar Negeri Afif Baharudin yang turut mengikuti operasi berkenaan mengeluarkan reaksi berikut. Kepada pengusaha restoran, saya sarankan supaya mengambil sikap yang lebih bertanggungjawab, terutamanya dalam memastikan kebersihan, bukan hanya kebersihan premis tetapi juga memastikan pengendali-pengendali makanan yang mereka miliki, yang mereka gajikan, juga terlindung daripada penyakit-penyakit yang boleh membawa mudarat kepada pelanggan mereka. Operasi berakhir 11 malam tadi. Seorang tukang cat kereta berdepan hukuman penjara 30 tahun selepas didakwa di Mahkamah Seksyen Aikroh atas tuduhan melakukan rongkol dan samon. Tertuduh Muhammad Fadil Muhammad Amin, 26 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sejurus 2 pertuduhan terhadapnya dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Hakim Elizabeth Payawan. Mengikut pertuduhan di bawah Seksyen 376-2-B, tertuduh didakwa merogol seorang penuntut universiti awam berusia 24 tahun dengan ugutan bunuh. Tertuduh turut berdepan tuduhan menyamun dengan mengambil barangan peribadi mangsa. Kesemua kesalahan itu dilakukan di rumah sewa mangsa di Taman Aikroh Heights, Melaka sekitar 7 pagi 3 Mei 2018 lalu. Pendakwaan yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Ruvina Muhammad Rawi tidak mencadangkan sebarang jaminan. Ia mengambil kira kesalahan yang dilakukan tertuduh serius dan pembebasannya dikhawatiri menggugat keselamatan mangsa memandangkan tertuduh tahu di mana lokasi tempat tinggal mangsa. Hujah pendakwa raya diterima dan hakim tidak membenarkan tertuduh diikat jamin selain menetapkan 13 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Mangsa yang berasal dari Sarawak merupakan penuntut tahun akhir sebuah universiti sedang menjalani latihan industri di sebuah kilang di Taman Perindustrian Aikroh. Gara-gara memberi rasuah RM30 kepada polis trafik kerana melanggar lampu isyarat merah dan lesen menunggang motosikal tamat tempoh, seorang pengawal keselamatan didenda RM1,000 dan penjara sehari oleh Mahkamah Seksyen Seremban. Tertuduh Nolian Nada Abdullah, 28 tahun, mengaku bersalah terhadap pertuduhan pilihan selepas dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Hakim Fatia Idris. Wanita itu didakwa memberikan sesuatu suapan wang tunai itu kepada seorang anggota polis sebagai dorongan kepadanya supaya tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap tertuduh. Dia didakwa melakukan kesalahan itu pada 22 Januari lepas di Jalan Besar Lukut Port Dickson kira-kira pukul 7.20 petang. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 214 Kanun Keseksaan dan boleh dihukum di bawah akta sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun dan boleh dikenakan denda. Terdahulu, Nurlia Nadia yang tidak diwakili peguam merayu agar diberi hukuman ringan kerana sebagai ibu tunggal, selain perlu bekerja, dia juga menanggung seorang anak dan ibu yang uzur. Fatia kemudiannya menetapkan hukuman tersebut jika gagal membayar denda itu. Baiklah, saudara, seterusnya kita ke RTM Sabah iaitu di Kota Kinabalu bersama rakan penyampai. Silakan. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebuah kelas prasekolah di Sekolah Kebangsaan SK Kiau Kota Belud ditutup 10 hari bermula Rabu lepas berikutan jangkitan penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD.
Pengarah Pendidikan Negeri Dato' Haji Maimunah Haji Suhaibul memaklumkan dua daripada murid di sekolah berkenaan disahkan dijangkiti HFMD. Setakat ini pihaknya belum mendapat laporan mengenai kes seumpama di sekolah-sekolah lain di negeri ini. Bagaimanapun pihaknya juga memantau perkembangan mengenai wabak berkenaan di semua sekolah di negeri ini. Dato' Haji Maimunah menyatakan demikian dalam satu kenyataan kepada RTM di Kota Kinabalu. Kemiskinan dan kesempitan hidup dalam kalangan masyarakat di luar bandar merupakan antara sebab berlaku perkahwinan bawah umur di Sabah. Selain itu, pengaruh media dan internet serta perlakuan bebas dan tidak bermoral yang menyebabkan mereka terlanjur turut menyumbang berlakunya perkahwinan muda. Pengerusi Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS Datuk Dr. Hajah Tarsiah TZ Taman menyatakan demikian dalam temuramai eksklusif bersama RTM di Kota Kinabalu. Datuk Dr. Tarsiah berkata bagi mengatasi masalah berkenaan, MPWS akan melancarkan modul interaktif perkahwinan kanak-kanak pada Ogos ini khusus untuk melatih para kaunselor menangani isu tersebut di sekolah-sekolah seluruh Sabah. Target kami ialah kaunselor-kaunselor. Dan kemudian kami juga akan mengadakan, kepada kaunselor ini kita mengadakan TOT, Training of Trainers. Itulah modul itu very important. Datuk Dr. Tarsiah turut mencadangkan agar usia minimum dibenarkan berkahwin dinaikkan daripada 16 tahun kepada 18 tahun memandangkan golongan itu masih belum matang membuat keputusan. Berdasarkan statistik, terdapat 5 kawasan panas yang mencatat perkahwinan bawah umur di negeri ini iaitu Kota Belud, Kota Kinabalu, Tuaran, Kota Marudu dan Kudat. Pembudayaan konsep amalan hijau ataupun mesra alam perlu sentiasa menjadi keutamaan masyarakat dalam kehidupan seharian untuk memastikan kelestarian alam sekitar terus terpelihara. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Rasinin Kautis berkata dengan amalan sedemikian dapat mengurangkan pengeluaran bahan bahaya terhadap persekitaran manusia sekaligus membantu memelihara sumber alam semula jadi dan menjimatkan penggunaan tenaga. Bagaimanapun katanya, usaha tersebut memerlukan penglibatan langsung daripada setiap individu yang merupakan pengguna dan penyumbang besar dalam pelepasan gas rumah hijau melibatkan penggunaan kenderaan bermotor, tenaga elektrik dan bahan kimia. Rasinin yang juga wakil rakyat Liawan berucap merasmikan majlis 7-1 di Dewan Dato' Anthony Udan, SMK Apin-Apin di Keningau. Beliau turut mengingatkan masyarakat agar dapat memupuk sikap sayang kepada alam sekitar kerana alam sekitar yang terpelihara merupakan asas kepada kualiti kehidupan manusia. Bersempena program ini turut diadakan acara sehari bersama SESB yang memberi penerangan mengenai isu berkaitan kepentingan tenaga lestari dan kecekapan tenaga. Pengurus Besar Komunikasi Korporat Sabah, Electric Cities New Berhad SESB, Chandramata Haji Senti berkata, menerusi program ini masyarakat akan lebih memahami kebaikan dan kaedah penjimatan elektrik, pendedahan keselamatan elektrik dan pengetahuan mengenai sumber pendapatan melalui sumber tenaga yang boleh diperbaharui. Gabungan Persatuan-Persatuan Penjajah dan Peniaga Kecil Negeri Sabah G3PNS kini sedang dalam usaha untuk menjadi pembekal barangan keperluan asas kepada rakyat di negeri ini. Ia antara usaha mengembangkan perniagaan dan juga ekonomi ahli-ahli G3PNS. Timbalan yang dipertuanya Roslani Abdullah berkata ia akan direalisasikan dalam masa terdekat ini dengan bantuan Kerajaan Negeri Sabah sekiranya tidak ada halangan. Kita akan menubuhkan konsortium dan juga syarikat-syarikat yang berkemampuan untuk mengimport sendiri bahan-bahan ini daripada luar negara, dan kita juga yang akan menjadi pengedar kepada penjaja dan seterusnya kepada pengguna di peringkat akar umbi. Dalam pada itu, beliau memberitahu pihaknya juga merancang untuk mewujudkan pangkalan data pada tahun ini untuk mendaftarkan lebih 100,000 ahli G3PNS. Pangkalan data itu akan memudahkan pihak persatuan dan agensi-agensi kerajaan untuk bekerjasama membantu ahli-ahli G3PNS dari 31 cawangan seluruh Sabah. Roslani ditemui pemberita RTM sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri Gabungan Persatuan-Persatuan Penjajah dan Peniaga Kecil Negeri Sabah di Kota Kinabalu.
Sementara itu, pengerusi penganjur majlis ini, Awil Kamsari, berkata majlis bertujuan mengeratkan silaturahim antara lebih 300 tetamu yang hadir. Ia anjuran G3PNS dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka Sabah, Gabungan Perwira Sabah serta Kelab Sukan Veteran RTM Sabah. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Mizah di Angkasa Puri. Silakan Mizah. Baik, terima kasih Muhammad Dia Sahlan di Kota Kinabalu, Sabah. Kes denggi di Negeri Sembilan menunjukkan penurunan sebanyak 70% berbanding tahun sebelumnya dan kejayaan itu disumbangkan oleh banyak faktor termasuk kerjasama antara pihak berkuasa dan penduduk. Dan itu antara fokus lintas langsung dari Negeri Sembilan bersama Syafiq Azrul Zafri di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Silakan. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kes denggi di Negeri Sembilan mencatatkan penurunan sebanyak 610 kes dalam tempoh Januari hingga 23 Jun 2018 berbanding 2,128 kes bagi tempoh yang sama tahun lalu. Jika sebelum ini 11 kematian direkodkan, namun pada tempoh yang sama tahun ini tiada sebarang kematian dicatatkan melibatkan kes demam denggi. Walaupun berlaku penurunan kes denggi, Jabatan Kesihatan Negeri Sembilan akan terus memperkasa aktiviti pencegah denggi di setiap daerah. Masyarakat juga diingatkan agar sentiasa peka terhadap kawasan persekitaran mereka dengan memastikan tiada tempat pembiakan nyamuk Aedes. Saya still lagi mohon kepada semua ahli masyarakat ya, jangan takut air tempat membiak nyamuk. Musnahkan. Buat periksa 10 minit, 20 minit satu hari, 2 kali, 3 kali seminggu. Jangan ada takungan air. Bila ada takungan air, ada nyamuk. Bila ada nyamuk, ada risiko untuk dapat denggi. Ya? Denggi, kalau dia serang macam biasalah. Kita tak jangka, kematian boleh berlaku. Pada masa yang sama, Jabatan Kesihatan Negeri Sembilan turut membuat pemeriksaan rumah ke rumah dan juga tempat tertentu dengan pembiakan nyamuk Aedes dengan lebih kerap. Kita ada buat pemeriksaan penguatkuasaan dari 17 Jun 2018 sehingga 23 Jun 2018 di mana bilangan premis yang diperiksa adalah sebanyak 124,141 jumlah premis yang diperiksa dan premis positif adalah sebanyak 1,598 dan kompaun yang dikeluarkan sebanyak 643 lebih kurang bernilai 322,500. Sementara itu, kadar kompaun terhadap pemilik premis yang mempunyai tempat pembiakan nyamuk Aedes juga sedang dipertimbang dalam usaha membendung penularan wabak denggi. Telah banyak langkah diambil dan diperkenal oleh pihak berkuasa berkaitan termasuk pihak berkuasa tempatan PBT di daerah-daerah Negeri Sembilan bagi membanteras demam denggi. Bagaimanapun, ia tidak akan berjaya tanpa kerjasama masyarakat. Dan langkah diambil penduduk Taman Desa Orkid Senawang bagi mengatasi wabak denggi wajar dicontohi. Program Bebas Denggi dan Communication for Behavioral Impact Kombi yang diamalkan banyak membantu mereka membanteras denggi. Wartawan Nur Julizah Muhammad Zain dan juru kamera Muhammad Aziz Zubir ada laporannya. Ada banyak sebab program Kombi menjadi pilihan penduduk Taman Desa Orkid ini. Antaranya, program yang berbentuk komprehensif kerana ia kombinasi antara pendidikan kesihatan dilakukan melalui kempen kesedaran, pameran serta ceramah yang melibatkan pelbagai lapisan usia dan masyarakat. Fokusnya adalah untuk mendidik penduduk agar lebih faham mengenai tabiat nyamuk Aedes yang membawa penyakit demam denggi di samping mendidik mereka mengenai cara bagi mencegah pembiakan nyamuk Aedes. Untuk tujuan itu, membersihkan kawasan sekitar rumah termasuk longkang, bekas takungan air serta alas pasu bunga antara langkah pengawalan nyamuk Aedes yang dilaksana secara gotong royong. So bagi saya program ni sangat bagus dan perlu diteruskan lagi sebab benda ni buat persekitaran kita lebih terjaga dan pembiakan nyamuk Aedes juga akan berkurangan sebab ada orang yang sentiasa ambil tahu pasal benda ni dan
buat penjagaan setiap minggu. Kesan dia, maksud dia memang kita sentiasalah menjaga kebersihan, makna macam tong-tong kosong tu, air-air bertakung tu kita buang lah. Jadi kita tahu jaga kebersihan rumah. Maknanya kalau tak pasal pun denggi, kita kena jaga kebersihan rumah kita. Sebab bila rumah kita bersih, itu melambangkan kepribadian rumah kita, kita sendiri kan. Kita orang ada buat setiap pukul 6 petang, setiap hari Ahad pukul 6 petang, kita akan adakan satu apa ni, melawatan rumah ke rumah lah. Tapi kita bagi tumpuan pada lorong belakang. Pada lorong belakang, kerana lorong belakang ni yang paling banyak orang kerap buang barang-barang lah, seperti barang-barang besar. Jadi kita orang buat untuk lorong belakang. Kita akan pergi lawat dan kita akan bagi risalah dan kita terangkan pada mereka macam mana cara apa semua. Kita akan bagi habit pada mereka untuk jaga, elakkan kita daripada sakit denggi ni. Scott Junior Kombi juga diwujudkan bagi memberi pendedahan awal akan keburukan demam denggi kepada generasi muda dan kanak-kanak. Ternyata langkah tersebut berkesan sehingga Taman Desa Orkid Senawang mencatat sifar denggi. Okey, alhamdulillah. Selepas apa yang kita buat selama ni, setakat ni alhamdulillah penduduk tempat kediaman kami ni boleh dikatakan sifar denggi. Alhamdulillah. Daripada mungkin daripada dulu ada 1 kes, 2 kes, alhamdulillah sekarang ni. Lepas tu kanak-kanak pun dah mula kita ajar macam mana nak jaga kebersihan dan sebagainya. Daripada Scott Junior Kombi itulah kita ajar mereka. Pemasangan Ovitrap juga dilaksana di kawasan perumahan Taman Desa Orkid. Ia merupakan alat yang dipasang di kawasan rumah bagi mengenal pasti aras kepadatan nyamuk yang melebihi tahap yang ditetapkan. Ia akan dipantau setiap minggu selama 6 bulan bagi menentukan corak taburan dan kepadatan nyamuk Aedes. Amalan pencegahan denggi dengan memusnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes setiap minggu merupakan langkah paling efektif bagi menghindari denggi. Justru penglibatan komuniti setempat dalam mencegah penularan penyakit ini perlu diperkasa demi kesejahteraan dan kebaikan semua pihak. Sekian fokus berita dari Negeri Sembilan. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Syafiq Azrul Zafri di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Dan seterusnya kita ikuti laporan dari Sarawak. Sudah bersedia di sana, Bu Mawin. Silakan, Bu Mawin. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ke-18 mesyuarat pertama bagi penggal ketiga persidangan hari kelima. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tanjung Batu Chiu Chiu Singh dalam perbahasan usul penghargaan atas ucapan Yang di-Pertuan Negeri memohon kerajaan negeri agar mempertimbangkan kawasan Taman Perindustrian Samalaju. Jelasnya Taman Perindustrian Samalaju bukan sahaja kawasan perindustrian, malah sebuah bandar baharu yang memerlukan kemudahan asas seperti sekolah dan klinik. Ini memandangkan mereka yang bekerja di kawasan itu memerlukan kedua-dua kemudahan tersebut dan berharap pelaksanaan dapat disegerakan bagi membangunkan bandar baharu Samalaju dan pembangunan koridor secara keseluruhannya. ADUN Tanjung Datu, Dato' Amar, Datin Patinggi Jamilah Anu berharap agar pelaksanaan bekalan air bersih di bawah projek bekalan air luar bandar PALB, Lunduk dan Sematan yang diperuntukkan RM123.5 juta ringgit, dilaksanakan segera. Antara kampung terlibat adalah Kampung Setunggang Dayak, Kampung Setunggang Melayu, Kampung Kelauh dan Kampung Gerunggang. Mengenai projek saliran, tempatan dan pemeliharaan sungai dan laut kawasan Tanjung Datu, Dato' Amar Jamilah mahu pihak berkaitan mempertimbangkan permohonan projek-projek untuk diluluskan untuk dilaksanakan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran Sarawak. Katanya kerja tempatan banjir merangkumi kerja membina sistem saliran di Kampung Sebat Melayu Sematan. Sementara itu, ADUN Serembu, Miro Simo mahu pihak Jabatan Tanah dan Survei agar menyegerakan pemberian surat pemilikan tanah hak adat Bumi Putera NCR yang tiada pertikaian terutama bagi masyarakat Bidayuh. Ujarnya, ia berikutan masyarakat di kawasan luar bandar mengharapkan ketelusan pihak jabatan berkaitan untuk mengeluarkan surat tersebut dengan lebih cepat.
Terdahulu, persidangan DUN Sarawak ke-18 mesyuarat pertama bagi penggal ketiga hari ini turut menyaksikan sesi pertanyaan jawapan lisan telah dijawab kementerian berkenaan. Menteri Muda Bekalan Air Datuk Lee Wan Lagang memberitahu kementeriannya memandang serius permasalahan bekalan air di negeri ini khususnya di kawasan Bau. Katanya kerajaan negeri juga telah memperuntukkan RM20 juta bagi mengatasi masalah bekalan air di seluruh negeri termasuk kawasan Bau. Mengenai status projek bekalan air bagi kawasan Tasik Biru dan Tanjung Datuk pada 2017 di bawah kerajaan persekutuan dengan peruntukan RM129 juta, katanya projek itu masih di peringkat prakontrak oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah untuk dijustifikasi. Datuk Lee Wan memberitahu demikian ketika menjawab soalan daripada ADUN Tasik Biru, Datuk Henry Heri Jineb. Menteri Muda Elektrik Luar Bandar, Dr. Abdul Rahman Junaidi memberitahu, Sarawak telah menguruskan persijilan halal sejak 2003 berdasarkan manual prosedur persijilan halal Negeri Sarawak. Ia berdasarkan keperluan semasa, prosedur sentiasa ditambah baik selain menggunapakai manual prosedur persijilan halal Malaysia atas dasar penyeragaman prosedur halal di seluruh negara yang turut diterima pakai oleh semua negeri lain di Malaysia. Jelasnya, antara aspek penyeragaman itu ialah penggunaan satu logo halal Malaysia yang sama agar tidak mengelirukan pengguna dan industri khususnya pengimport barangan Malaysia di luar negara. Dr. Abdul Rahman Junaidi memberitahu demikian bagi menjawab pertanyaan daripada ADUN Tanjung Datuk, Datuk Amar Jamilah Anu. Menteri Muda Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Punguan Manggil memaklumkan Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan RM912,000 dan RM3 juta daripada Kerajaan Negeri bagi melaksanakan projek pembangunan di daerah Betong bagi tahun ini. Jumlah tersebut turut diterima oleh majlis daerah di seluruh negeri. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan daripada ADUN Laya, Jairul Rentap Jabu. Lebih 2,500 penduduk di kawasan terpencil di Dewan Undangan Negeri Darro memerlukan perhatian kerajaan negeri dan persekutuan bagi mendapat kemudahan asas dan perkhidmatan yang lebih baik. Ahli Dewan Undangan Negeri Datuk Syafie Ahmad memberitahu kebanyakan kawasan penempatan memerlukan hubungan jalan raya, bekalan elektrik dan air bersih. My area mostly quite a remote area. So I have 25 penempatan yang terdiri pada rumah panjang dan kampung masih belum mempunyai bekalan elektrik. So it's about 35% of my area. For the time being, these people dependent on their own genset yang which very costly for them. Because for them to get the fuel and then maintenance is very expensive. Beliau menyatakan demikian pada sidang media di Dewan Undangan Negeri di Petra Jaya Kuching. Dalam pada itu katanya kawasan Bandar Baharu Darro juga memerlukan perkhidmatan hubungan seperti talian telefon dan internet bagi memudahkan urusan komuniti peniaga. Pada masa yang sama, kemudahan dialisis di Hospital Darro juga memerlukan sekurang-kurangnya satu mesin baharu kerana hanya 3 dari 5 mesin dapat digunakan. Sarawak akan terus berjuang untuk mendapatkan kembali haknya yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63 termasuk pengawal seliaan industri minyak dan gas. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata beliau tidak akan berkompromi mengenai isu pengawal seliaan minyak dan gas di negeri ini. Jelasnya antara langkah yang diambil bagi meneruskan perjuangan menjaga hak Sarawak tersebut, Dewan Undangan Negeri pada selasa lepas telah meluluskan rang Undang-Undang Pelomongan Minyak Pindaan 2018 bagi mengemaskini Ordinan Pelomongan Minyak Sarawak. Rang Undang-Undang berkenaan memberi kuasa tertentu kepada Sarawak dalam industri minyak dan gas. Menurut Ketua Menteri, Sarawak sangat berhati-hati dengan hak-hak negeri ini dalam MA63 dan akan meneruskan perjuangan mendapatkan kembali hak-hak berkaitan. Tegasnya, perjuangan ini tidak bermaksud Sarawak mahu keluar dari Malaysia. Sebaliknya, menjelaskan dalam sesebuah persekutuan, hak setiap ahli wilayah perlu dihormati bagi memastikan kesejahteraan sesebuah negara. Datuk Patinggi Abang Johari menyatakan demikian pada majlis pelancaran Deals Dato' and Dayak, Sarawak and Brunei in the Making of Malaysia yang ditulis oleh Profesor Michael Lee di Kuching. Profesor Lee telah mula aktif menulis mengenai sejarah Sarawak dan Malaysia sejak mula menjejakkan kaki di Bumi Kenyalang pada 1962 dan telah menulis 60 buku, bab dan artikel berkaitan Sarawak dan Malaysia.
Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Kengatan bola sepak terhebat dunia hampir sampai ke penghujung. Genting Highlands turut sama menjadi sebahagian dari acara yang diadakan menerusi Genting Football Fever 2018 bersama Faizal Jamal di Genting Highlands. Silakan. Baiklah, kengatan bola sepak terhebat dunia sampai ke kemuncaknya dan Resort World Genting turut menjadi sebahagian dari kemeriahan sambutan bola sepak dunia ini menerusi Genting Football Fever 2018 dengan pelbagai acara diadakan sejak hampir sebulan yang lalu, termasuklah kehadiran pemain-pemain legenda bola sepak dunia di sini. Dan saya sungguh bertuah kerana di sebelah saya ini ialah dua orang legenda bola sepak England, iaitu Robbie Fowler yang juga merupakan bekas pemain bola sepak Liverpool dan juga Paul Scholes, bekas pemain bola sepak Club Manchester United. Baik, thank you Robbie and Paul. Okay, my first question, what do you think about this Genting Football Fever, the site events, the response from the guests and the fans? I think it's brilliant. I think Gentings have done well getting Football Fever up here. I think it's something that the fans have loved. There's lots of activities for them to get involved, and then you know you come and watch the game, so a few prizes to be won. But yeah, I think it's class. How about you, Paul? Yeah, as I can say, it's been great. Football Fever coming to Genting, you can see, you know, the people around are excited, especially about watching the games tomorrow and Sunday. It's been great meeting them, signing autographs for them, and you know, hopefully we can have some more conversation with them over the weekend and just talk a bit of football with them. Okay, my next question is, as we can see, there is a lot of world-class player playing for many international clubs like English Premier Leagues. And what is your comment about the impact of the football leagues for the world football, like English Premier League, Spanish football, and the others? I mean, it's a tough one to answer. I think when you look at, you know, World Cup finals, European Championship finals, you know, you're always seeing good players out there anyway. Major players in major finals is probably what we all love to see. I think from an English point of view, I think it's good because, you know, there's a lot of players in the World Cup final who are playing in the Premier League. So, you know, we like that. You know, I tell you, as much as, you know, not everyone says we've got the best players in the world, but I think the Premier League is maybe probably one of the most competitive ones. Obviously, you've got teams in the league who are good, but, you know, outstanding players who are playing in the World Cup final as well. But I think the majority will be in the Premier League. So, you know, that's good from a Premier League point of view. Yeah, it's great to have representatives from the Premier League in the World Cup final. There's so many players there. But great clubs around the world, you know, your teams in Spain, your Barcelona, Real Madrid, your Bayern Munich's in Germany, teams from Italy. You know, it's great that these best players in the world are at the best clubs, and they've come now to a World Cup final. You know, your Rakitic and your Modric, you know, represent Spain, the Spanish league in a great way. Great footballers. But as Robbie said, there's been a lot from the Premier League who have excelled and done really well. And you know, although the foreign players and playing for different countries, we're very proud that they've come to England to play the game. All right. Thank you, Robbie and Paul. Hope you enjoy here in Genting Highlands and Kuala Lumpur as well. Thank you. All right. Baiklah, sekian seketika lintas langsung dari Genting Highlands ini, dan orang ramai turut dijemput untuk sama-sama menyaksikan perlawanan bola sepak terhebat dunia ini pada esok hari dan Ahad yang dipaparkan secara percuma di sini. Yang penting ialah 21 tahun ke atas. Untuk itu, sekian dulu, kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Faizal Jamal di Genting Highlands. Dan saudara, sekarang kita ikuti pula ramalan cuaca seluruh negara oleh Jabatan Meteorologi Malaysia bersama pegawainya Muhammad Hafiz Kasim. Silakan. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti biasa, laporan cuaca untuk petang ini diteruskan dengan melihat kepada corak tiupan angin. Berikutan kawasan perairan negara yang masih lagi terdedah kepada keadaan laut yang bergelora. Ekoran daripada tiupan angin kencang dari arah baratan ini, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut yang bergelora kategori pertama dan juga kedua. Di mana amaran laut kategori pertama melibatkan kawasan perairan Phuket, Samui, Kondor, Rif North, Layang-Layang, Palawan dan juga Labuan.
Sementara itu pula, amaran laut kategori pertama melibatkan kawasan perairan Selat Melaka Utara, kawasan utara perairan Tiuman, Bungguran, Rifaus dan juga Sulu. Kedua-dua amaran ini dijangkakan berterusan sehingga Ahad ini 15 Julai 2018. Dan sepanjang amaran laut ini berkuat kuasa, kawasan-kawasan perairan berkenaan adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk juga aktiviti menangkap ikan serta perkhidmatan feri. Bagi melihat gambaran keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci pula, kita beralih ke paparan imej radar terkini. Pada ketika ini secara amnya di kesemua tempat di Semenanjung Malaysia berada dalam keadaan yang cerah. Keadaan cuaca tidak hujan ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Kita beralih pula ke negeri Sabah dan juga Sarawak. Pada petang ini secara amnya tiada hujan di kesemua tempat di negeri Sabah termasuk juga di wilayah Persekutuan Labuan. Namun, dengan pergerakan awan hujan yang ketika ini berada di sekitar kawasan perairan negeri Sabah ini, dijangkakan boleh bergerak masuk ke kawasan daratan yang seterusnya boleh memberikan keadaan cuaca hujan berseteru petir terutamanya bagi kawasan ataupun bahagian pantai barat, pedalaman termasuk juga di sekitar wilayah Persekutuan Labuan. Untuk negeri Sarawak pula pada sebelah petang ini secara amnya tiada hujan di kesemua bahagian. Untuk bahagian Limbang dan juga bahagian Miri dijangkakan boleh mengalami keadaan cuaca hujan ekoran daripada pergerakan awan hujan yang berlaku di sekitar kawasan perairan ini. Sebelum berpisah, kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Sekian saja dahulu dari saya, Muhammad Hafiz bin Kasim, langsung dari Jabatan Meteorologi Malaysia, rakan cuaca anda. Laporan itu tadi mengakhiri 5 petang Jumaat ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan bersama saya Nina Melissa.